الله الرحمن الرحيم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإنهم إلا يخرسون إن ربك هو أعلم من يضل أَنْ سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطربتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الاسم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطأتموهم إنكم لمشركون سرق الله العظيم dan jika engkau menurut kebanyakan orang yang ada di muka bumi nescaya mereka akan menyesatkanmu dari jalan Allah tiadalah yang mereka turut melainkan sangkaan semata-mata dan mereka tidak lain hanyalah berdusta sesungguhnya Tuhanmu dialah yang lebih mengetahui akan sesiapa yang sesat dari jalannya dan dialah yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat petunjuk Maka makanlah dari sembelihan binatang-binatang halal yang disebut nama Allah ketika menyembelihnya. Jika betul kamu beriman kepada ayat-ayatnya. Dan tidak ada sebab bagi kamu yang menjadikan kamu tidak mau makan dari sembelihan binatang-binatang halal yang disebut nama Allah ketika menyembelihnya. Pada Allah telah menerangkan satu persatu pada kamu apa yang diharamkannya atas kamu. Kecuali apa yang kamu terpaksa memakannya. Dan sesungguhnya kebanyakan manusia hendak menyesatkan dengan hawa nafsu mereka dengan tidak berdasarkan pengetahuan. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang lebih mengetahui akan orang-orang yang melampaui batas. Dan tinggallah kamu dan tinggalkanlah kamu dosa yang nyata dan yang tersembunyi. Kerana sesungguhnya orang-orang yang berusaha melakukan dosa, mereka akan dibalas dengan apa yang mereka telah lakukan. Dan janganlah kamu makan dari sembelihan-sembelihan binatang-binatang halal yang tidak disebut nama Allah ketika menyembelihnya. Karena sesungguhnya yang demikian itu adalah perbuatan fasik berdosa. Dan sesungguhnya syaitan-syaitan itu membisikkan kepada pengikut-pengikutnya supaya mereka membantah menghasut kamu. Dan jika kamu menurut hasutan mereka untuk menghalakan yang haram itu, sesungguhnya kamu tetap menjadi orang-orang yang musyrik. Masih lagi kita berada dalam Surah Al-An'am pada siri yang ke-20. Pada juzuk yang ke-8 pada ayat 116 hingga ayat 121. Ayat-ayat yang kita bacakan ini masih lagi menceritakan tentang kesesatan orang-orang kafir. Dan kesesatan mereka bukan sekadar dalam bak akidah menyembah berhala. Menyembah selain Allah dan menyungutukannya. Bahkan dari sudut hukum syariat dalam bak makan minum. Bagaimana orang-orang kafir ini mereka tidak mempedulikan tentang makan minum mereka asalkan sedap. Maka Islam menurunkan hukum-hakam yang jelas dalam bab makan dan minum, ada yang halal, ada yang haram. Sama sebagaimana dalam bab akidah. Ada yang benar, ada yang batil. Akan bab makanan ada yang halal, ada yang haram untuk menunjukkan keseimbangan dan kesempurnaan syariat. Oleh kerana orang kafir daripada awal mereka tidak menyembah Allah bahkan menyengutukannya. Bahkan menyembah selain daripada Allah. Maka kalau hal akidah mereka sudah pun rosak. Demikian juga dalam hal syariat. Ini hal yang berkait dengan hukum hakam. Maka Allah Ta'ala menyentuh yang pertama-tama hukum hakam dalam bahagian makan minum. Kerana makan minum ini penting dalam menjaga agama. Bahkan menjaga akhlak. Bahkan makan minum ini juga penting dalam menjaga kemurnian kesucian hati. Bagi orang kafir makan minum itu cuma menjaga perut. Biar lazat di perut. Tetapi dalam Islam makan minum ada hukum. Halal haram. dan haram. Dalam kaedah yang disepakati oleh para ulama. Menghalalkan yang haram itu boleh membawa pada kafir. Dan sama juga mengharamkan yang halal termasuk menghalalkan yang haram. Sama ada mengharamkan yang halal atau menghalalkan yang haram. Ada yang benda halal tapi diharamkan. Ada benda haram dihalalkan. Perbuatan ini ialah perbuatan kufur. Kerana hak menghalalkan dan mengharamkan hak Allah Ta'ala. Ini hukum Allah. Maka Allah menyebut di sini. Dengan firmannya. Wa in tuti' man fil awdi yudilluka an sabilillah. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya kamu mengikut cara berfikir orang kafir cara perbuatan orang kafir. Dan saya mereka menyesatkan kamu pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? <tutuk> Iyattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun. Kerana mereka dalam setiap perbuatan mereka hanya berdasarkan kepada wasangka, agak-agak. Dia -agak. cuma guessing je, guys. Dia cuma agak begitu. Ataupun kata Allah wa inhum illa yakhrusun. Bahkan mereka ini sebenarnya cuma teka-teka dan berbohong. Dia panggil perkataan khars. Khars ni teka. Dan teka ni dekat dengan pembohongan. Teka ni tak ada asas. Sebab tu kita sebut teka-teki. Kalau kalau tuan teka-teki, jarang orang dapat jawab teka-teki. Mereka dia hafal jawapan tu. Kenapa? Kan teka-teki ni bentuk pembohongan. Cara untuk kita kita katakan menipu akal manusia. Teka-teki. Dan dalam Islam ni, kalau nak berteka-teki boleh juga berdasarkan ini. Dia teka dia ada banyak asas Ada orang teka ni tuan-tuan Dia cuma nak menganjing je, menganjing. Dia tak ada asas ilmu pun Dia gurau-gurau je teka Tapi dalam Islam kalau nak teka-teki boleh Dia ada asas ilmu Bagaimana Rasulullah teka kepada sahabat Ada satu pokok perumpamaan yang macam orang beriman Semuanya berguna, semuanya bermanfaat Apa pokok itu? Itu ada ilmu Maka Nabi pun beritahu Sebelah sahabat tak jawab Itu pokok kurma Daripada akau dia sampai dahan Dia semuanya berguna Itulah orang beriman Semua berguna Asal juga pada teka-teki. Tapi teka-teki Rasulullah ni asas ilmu. Bukan teka-teki macam seorang kita buat teka-teki bodoh. Okay, nasi apa yang boleh bergerak? Sendiri. Oh, nasi apa? Itu apa nasi? Nasi pataya. Pataya ni ada pataya. Okay. Kan bodoh teka-teki tu. Tapi orang teka-teki je lah. Tak ada nilai ilmu. Kan dia cuma pemain nakal. Tahu macam tu lah. Tapi teka-teki dan Islam dia ada asas Maka Allah menyatakan orang kapi. Jangan ikut dia. Kalau ikut dia, dia dia akan menyesatkan kita. Kita kena ikut apa? Ikut Nabi SAW. Ikut syariat. Dan ini kerana orang kafir tidak membina setiap perbuatan mereka itu berdasarkan ilmu. Mereka wasangka dan teka je. Lebih kepada berbohong. Tentang kita puasa, kenapa puasa? Kerana Allah perintah. Jelas. Kalau mereka kenapa? nenek moyang kami. Kita sebab apa kelebihan puasa? Kita boleh sebut. Kenapa? Jelas Allah beritahu. Persyariat tentang puasa dan tasum khairul lakum in kuntum ta'lamun puasa itu lebih baik bagi kamu kalau kamu mengetahuinya Maka seluruh orang bersepakat puasa itu bagus Daripada semua penyakit kelebihan untuk badan kelebihan pada akal kelebihan pada ekonominya kelebihan pada jiwanya semua Dia sebut sembahyang Allah menyebut sembahyang kenapa sembahyang ikut nenek moyang kami gerakan ini kami tak ikut nenek moyang kami kami ikut syariat Rasulullah tunjukkan pada kami Nah hadis sudah ada jelas Allah menyebut dalam Al-Quran jelas Untuk kami mengikuti perbuatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap perbuatan itu Ada hikmah dia, kebijaksanaan dia Dan solat itu mencegah kemungkaran Haji Kira-kira nenek moyang kami ikut hukum Tetapi bila kita tanya orang kafir dengan ritual-ritual ibadat Semua cerita nenek moyang Walau kesesatan dan perbohongan Dan penipuan Kalau mereka fikir apa yang mereka buat itu Benar-benar Keluar daripada akal keluar daripada apa yang disebut sebagai fitrah manusia. Sebagai satu contoh menyembah berhala. Keluar daripada fitrah dan keluar daripada akal. Kerana berhala baru mereka cipta. Sebagai satu contoh. Dan contoh yang kedua, ialah dalam bak syariah, dalam bak makan minum. Boleh makan belaka rasa sedap. Tak. Ada binatang yang bahaya, diharamkan makan. Ada binatang yang bersifat bangkai, diharamkan makan. Ada binatang yang bersifat kotor, kubus atau khabais, maka diharamkan kita makan. Makanan tadi menggambarkan rakus kita. Ada makanan yang diterima oleh semua umat. Baik, bagus. Ayam, itik, ikan. Yang sifat yang jinaknya. Kambing lembu. Dan bagaimana Islam menyalahkan supaya ia disembelih dengan cara yang baik? Walaupun pernah di UK mereka buat satu kemping nak ban uh, apa yang disebut sebagai penyembelihan cara Islam. Kata mereka menyeksa binatang. Saya so, cuba kaji yang mana seksa, yang mem, yang menembok binatang sampai mati. Mancung kepala dia belakang sampai mati. Mengenai tradisi di Bangladesh, di Nepal. Dan apa adat di Indonesia. Oleh masyarakat jahiliah mereka. Iaitu mereka menyembelih melalui atas belakang ni, potong belakang, putus. Dengan Islam yang menyembelihnya dengan putus Orang halqaum dan sebagainya. Apa buat kajian tentang mana binatang lebih stres. Kali -kali hari ini benda hari ni ada ini, boleh kaji yang paling rehat. Sehingga Rasulullah mengajar di dengan pisau yang tajam. Fal yurih sabihat tahu dan rehatkan sembelihannya dengan pisau yang tajam, dengan merehatkannya, dengan membaringkannya, baringkan lembu. Biar ya, lembu tu rasa rehat. Bukan demikian hukum-hukum yang lain. Jadi syariat Islam ni jelas. Ada hikmah dia. Tapi bila orang kafir, mereka cuma teka. Bila Allah berfirman, "Fakulu mimma zikra smullah alaihi." Makanlah apa yang sebenarnya yang disebut nama Allah. Yang bertujuan kerana Allah. In kuntum bi ayati mu'mini kalau kamu benar-benar orang beriman dengan perintahnya. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra smullah alaihi. Kenapa kamu tak makan? Benda yang Allah perintah kamu sembelih dengan namanya. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma furitum ilaihi. Allah dah jelaskan apa yang boleh, apa yang tak boleh untuk kamu makan. Mereka kamu terdesak dan mu dalam keadaan darurat. Wa inna kathiran la yudilluna nabi ahwa'ihim bi ghayyan. Ahwa Kebanyakan manusia lebih suka mengikut hawa nafsu mereka tanpa ilmu. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Allah lebih mengetahui siapa yang melampau. Berhubung dengan ayat ini diriwayatkan ketika mana orang kafir datang menemui Nabi SAW. Lalu berkata, "Ya Rasulullah, Datang sebahagian manusia lah, kepada Nabi SAW bertanya orang yang lemah iman. Ya Rasulullah. Anak kulu ma naqtulu wa la ma yaqtulullah. Kenapa kita boleh makan apa yang kita sembelih tapi kita tak boleh makan apa yang Allah Taala sembelih. Allah Taala matikan. Maka turun ayat ini makan yang disebut nama Allah. Dan jangan ikut cara berfikir orang kafir. Kalau tidak kamu akan jadi macam mereka. Diriwayatkan bila Sekumpulan orang kafir ni, ada orang Islam terpengaruh dengan da'i orang kafir. Sekumpulan orang kafir datang jumpa Rasul. Ya Muhammad. Akhbirna anisyati izamatat matat man qatalaha. Beritahu pada kami, kambing kalau mati, siapa yang membunuh Kami Kambing tu kalau mati, jumpa dengan jam mati. Siapa yang bunuh? Jawab Nabi SAW, Allah. Allah dah yang mematikan. Allah yang bunuhnya, Allah yang mematikannya. Kalau lalu mereka berkata, Taz'amu kamu mendakwa annama qatalta anta wa ashabuka halal. Wa ma qatal kalbu wa saqr halal. Wa ma qatalahu Allah haram. Kamu mendakwa apa yang disembelih di tangan kamu halal. Betul? Betul. Dan kamu mendakwa bahawa apa yang dibunuh oleh anjing, oleh binatang buruan, dipanggil mukallab atau binatang yang dilatih untuk memburu juga halal. Ya, betul. Tapi apa? kenapa apa yang dimatikan oleh Allah itu halal? Kan Allah matikan dia. Itu lagi mulia. Mereka guna apa yang disebut macam logik. Ha, bunyinya macam logik. Macam kita, macam kita lihat bagaimana akan juga dalam ayat ini supaya kita faham telah, telah orang, orang orang Parsi mengutuskan kepada orang Quraisy seorang yang bijak untuk berbaloi dengan Nabi SAW ataupun mereka bekalkan pada orang Quraisy cara nak berdebat dengan baginda SAW lalu kata mereka mata zau anta bi bisikin fa wahai Muhammad kalau kamu sebenarnya pakai pisau halal kan wa man zabahallahu bi shimsari min zahab tapi kalau Allah yang mematikannya, fahu haram, kenapa haram? Ini kalau benda itu mati sendiri, itu kan Allah yang mematikannya. Itu patut lebih halal. Daripada kamu yang menyembelihkannya. Lepas itu ayat, Wa inna syaitin la yuhuna ila awliya'ihim liujadilukum. Syaitan-syaitan datang kepada pembantu mereka membekalkan ilmu, maklumat untuk berdebat dengan kamu. Artinya tuan-tuan sekalian, datang sekumpulan orang kafir mereka ni berpakat dengan Parsi mukhasamah menentang Rasulullah dan berkata kenapa kalau musim leh halal hantar binatang beruang untuk tangkap halal tapi bila Allah matikan tak halal bangkai tak halal kenapa kalau orang lemah di kaum Islam pun pengaruh juga dan logik ini yang tuh mereka bawa tanpa mereka melihat kepada intipati pada syariat umpama mereka berkata kenapa anak lelaki dapat segan anak perempuan ini tidak adil kerana mereka lihat semua. Ha, bila mereka melihat dengan ilmu. Kerana Zohi nampak seperti tidak sama. Hakikatnya ialah keadilan yang sebenar. Sebab itu Allah sebut sebelum ini. Ayat yang kita bacakan sebelum ini. Databdila lekalimatillah. Tidak berubah segala hukum hakkan Allah Ta'ala. Tidak, tidak, berubah apa yang terkandung dalam kalimah Allah. Kenapa kalimah Allah itu? Watamad kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalimah Allah itu benar dan adil. Kalau benar dan adil, kenapa nak ubah? Orang takkan ubah benda benar Orang ubah benda bohong Dan bila adil, buat apa kita ubah Kalau benda tu dah adil Kita akan ubah benda yang zalim Al-Quran ni sifatnya adil Maka kenapa perlu diubah Bila Allah Ta'ala menyebut Tentang yang halal cuma disembelih oleh tangan kamu Yang bangkai tak? Eh, ni kan Allah yang matikan Betul, bukan Allah yang suruh makan Syariah ni Allah suruh Bukan kamu fikir logik tu Sama seperti seorang berkata Ustaz, kenapa lelaki boleh perigami Perempuan tak boleh perigami saya pun nak poligami jugalah. Sebab ustaz pun poligami, kita pun nak poligami juga. Mereka gunakan logik. Allah menyuruh lelaki diharuskan berpoligami. Kan hikmah dan tujuan yang baik. Melahirkan zuriat yang banyak dan sebagainya. Tetapi bila perempuan berpoligami, dia tak akan melahirkan zuriat yang banyak. Bukan dia akan menimbulkan pertelingkahan. Soalan mudah je. Kalau perempuan ni lahirkan anak, siapa bapak dia? Kalau perempuan ni poligami, suami dia empat orang. Ini kalau dia mengandung, siapa bapak dia? Bukankah kecelaruan nasab berlaku? Tapi kalau dia lelaki tu dia kawin empat, nasabnya jelas. Memang bingi seorang tu je lah. Empat-empat mengandung. Kalau seorang perempuan kawin dengan empat lelaki, dia mengandung sekali je lah. Dia tak akan mengandung empat perut. Empat perut. Ini lelaki ni. Kalau seorang lelaki, dia kawin dengan empat perempuan, empat-empat mengandung. Maka mana lebih cepat berkembang? Lelaki, bukan perempuan. Yang kedua, kita katakan, anak lahir tadi, nak bank ke siapa? Kalau perempuan tu kami empat. Saya Yang ni jelas. Ayah Isam sebab dah setelah disepakati oleh umat semuanya, anak mesti bank ayah. Kekuatan ayah. Dan yang ketiga, tuan bila berbalah. Berbalah isteri, suami diam, isteri pun diam. Tapi kalau sekiranya, isteri ni yang poligami, empat suami. Empat suami dia bergaduh, agak-agak macam mana jadi? Habis berbunuh-bunuhan semua. Tak ada yang kita dengar orang poligami ni akan cuba bunuh-bunuhan. Kalau ada pun rare sangat lah. Jarang sangat. Biasa empat ni gitulah. Dia masam-masam muka sikit-sikit lah. Masam-masam kemudian manis. Akhir bulan suami dapat gaji manis balik. Masam balik. Benda-benda yang normal. Sebagai satu bentuk cemburu. Yang kami seorang pun sama. Masam-masam manis juga. Suami dapat gaji manis. Suami tak dapat gaji masam. Masam-masam manis. Sebab tu rumah tangga ni masam-masam manis. Ada hari dia masam dia tak kena tekak dia tak kena muk dia masam ada hari manis sebab apa kena hari ni kita beli mask kat dia beli baju songket kat dia baju batik kat dia suka hmm manis manis bersemuk muka dia tapi bila benda ni kita tak bagi masam-masang muka dia ha itu panggil manis-manis masam jadi ini realiti ada orang orang yang bodoh bercakap macam tu dia kata ada laki boleh kita perempuan nak juga boleh gabi, sama macam orang kapi kata Orang kapi ni kata, yang sebelah ni tangan kan boleh. Yang Tuhan matikan tak boleh pula. Dah ni Allah yang perintah. Setiap bila pula Allah kata boleh makan bangkai. Allah kata makan apa yang disembelih. Bukan apa yang mati. Ikut tu asas ni pada perintah. Bukan pada perbandingan yang sebesar so -so itu. -so. Dan kalau kamu lihat pula, lihat yang bangkai tu okey ke? Dengan busuknya, dengan sekian-sekian okey. Yang disembelih ni buat bagus. Tak ada penyakit, tak ada mudarat. Lah. Kerana asas ni untuk menjaga makanan ni baik. Dan ini sebenarnya ni sebut nama Allah. Yang mati ni macam-macam sebut. Kena makan racun lah. Dia mati sebab penyakit. Takkan kamu nak makan? Tapi bila pula kamu makan bangkai? Kamu jumpa bangkai, kamu ambil ke? Tak ambil. Tentang mereka cuba buat logik. Sama juga mereka buat logik. Ah, kenapa lelaki tu perempuan kena pakai tudung? Lelaki kenapa tak pakai tudung? Dah kalau lelaki pakai tudung. Mana ada lelaki? Dia ada perempuan belaka lah. Kan bodoh nama dia. Dia lelaki pun pakai tudung. Mana nampak orang tu lelaki? Kalau dia pakai tudung, lelaki lelaki perempuan dia pakai lah nampak dia perempuan. Oh kami nak sama dengan lelaki. Lelaki tak pakai tudung, kami pun tak nak pakai. Okey? Lelaki buka baju? Kami pun nak buka baju. Misalnya. Apa benda lelaki buat ni golongan gerakan feminism, feminism. Yang dia nak sama dengan lelaki. Lelaki banyak pokok kelapa, tak lepas pula dia banyak. Mereka kata kami nak gaji sama dengan lelaki dalam bak main bola. Hmm. Tak ada orang tengok perempuan main bola. Nak main tarik rambut je kerja dia. Tak ada main bola. Sebab itu bukan mainan dia mana wanita-wanita yang wanita. cuba jadi permainan terbaik dunia bola sepak. Nak kalahkan lelaki. Sampai sudah tak boleh. Sampai hari ini tuan-tuan. Barat yang memperjuangkan feminisme ini. Konon persamaan lelaki dan perempuan. Hentam Islam. Kerana konon tak beri persamaan. Mereka tak pernah pun beri persamaan pada perempuan. Semua sukan-sukan tak sama hadiah. Sampai hari ini. Tenis lelaki lain hadiah. Perempuan lain hadiah. Bola sepak bersama. Kerana memang itu fitrah dia. Maka bila sebut pemikiran-pemikiran kafir ini, pemikiran-pemikiran liberal yang cuba berfikir secara logik. Logik mereka ini ialah hawa nafsu, bukan logik angka kebijaksanaan. Kerana syariah ini tuan-tuan, dia bukan datang dengan sifat pak turuk dia. Dia datang dengan sifat perhambaan pada Allah kerana syariah ini terlalu hebat dan bijaksana. Islam membenarkan perkahwinan, membenarkan poligami. Islam menyuruh pembagian pusaka begitu dan begini ditetapkan kerana Allah lebih mengetahui masalahnya. Bila Allah Ta'ala menentukan hukum akal, yang ni halal, yang ni Allah lebih mengetahuinya. Dan bila kita cuba untuk mengetahuinya, maka Allah lorongkan ilmunya. Akhirnya kita tahu kenapa Allah syariahkan ini, kenapa Allah syariahkan ini. Walaupun kita tak boleh tahu semua. Kerana siapa akal kita yang tangkap. Maka Allah Ta'ala menjawab golongan-golongan yang cuba gunakan logik dan hukum syariah. Tentang hukum syariah ini memanglah logik. Tapi logik itu bukanlah sepintas lalu. Kerana ia perlukan kajian. Benda yang hebat tu tadi ada kajian. Sebab tu kita kaji, kaji, kaji. Pada gambar asas yang saya katakan bagi perempuan, dia kata, Uish, kami pun nak poligami lah sebab macam sama. Mereka tahu kesan perempuan poligami itu dahsyat. Kesan dia tak akan membentuk kerukunan rumah tangga yang sebenar. Berbanding lelaki yang berpoligami. Kewajiban nafkah dan sebagainya. Maka di sini satu perbezaannya. Baik, kemudian Allah Ta'ala menyebut. Wa dharu zahir al-ismi wa Tinggalkan segala dosa yang zahir dan dosa yang batin. Maksud dosa yang zahir dan dosa yang batin. Bila kita sebut perkataan al isim Ialah semua benda-benda perbuatan yang buruk. Buruk pada akal, buruk pada pandangan dan buruk pada syariat. Dan diharamkan oleh syariat. Seperti zina, mencuri dan lain-lain. Kata Allah Ta'ala tinggalkanlah segala zahir dosa dan kebatinannya. Yang bersifat dalam hati pun dosa-dosa hati seperti hasad dengki dan sebagainya. Innal ladzina yaksibuna is orang-orang yang melakukan dosa Nabi bima kanu yaqtarifun mereka akan dibalas dengan apa yang mereka lakukan. Kita dah sebut tuan-tuan hidup ni kita akan dihisap. Perumpamaan hidup ni macam kita pergi masuk masuk pasar raya. Tuan-tuan boleh ambil apa benda tuan-tuan ambil. Tapi ingat apa pun barang tuan-tuan ambil, tuan-tuan akan kena bayar kat kaunter kena bertanggungjawab. Ambil ha, suka-suka, tiba kat kaunter tak boleh bayar. Ha, padam muka. Ambil ha, macam-macam kat kaunter, rupanya tak cukup duit. Dunia ni macam pasal. Apa pun tuan-tuan buat, ada hisap dia sebelum kita keluar dari dunia ini. Ada hisap dia. Allah Ta'ala akan balas setiap perbuatan kita. Kamu tadi nutu dah. Macam mana kamu lakukan, demikian kamu dah balas. Kalau kamu buat perkara yang baik, hal jazak, hal jazak ul-ihsan ilal -ihsan. Kamu buat benda baik, kamu dapat yang baik di dunia lagi Allah Ta'ala dah membalas ni sebagai mukaddimah, deposit. Ini deposit balasan Allah. Akhirat lebih besar. Allah sebut dalam Al-Quran. Qadhalikal azab. Wala azabul akhirati akbar laukani alam. Ya Demikian kami timpakan sedikit azab di dunia sebagai deposit ni. Pendahuluan dan azab di akhirat lebih dahsyat. Tetapi kat dunia ni kalau kita buat jahat, buat zalim, Allah akan hukum kita. Kita hanya-hanya kita abaikan perintah Allah, tak semayang, tak nak tutup aurat. Hanya sebab nak dapat sikit-sikit, boleh menyanyi, projek nyanyi sikit-sikit. Ingat kita akan dihukum oleh Allah. Pelanggaran hukum Allah tak akan jadi, tidak, tidak akan datang secara percuma, tidak akan datang tanpa dia punya kesan buruk. Ini mesti ada akibat. Dan demikian juga kebaikan, tuan -tuan. kebaikan ni tak akan disiasiakan. Ini mesti ada kesan yang baik. Tuan-tuan bersedekah, tuan-tuan bercakap baik, tuan-tuan buasan kebaik. Dia ada akibat yang baik kepada setiap yang melakukannya. Dan Allah tegaskan lagi tetap makan lagi. wala takulu mimma lam alaihi wa innahu wa innahu la jangan sesekali kau makan apa yang tidak disebut nama Allah yang di oleh orang kafe yang tidak disebut nama Allah kerana ia adalah perkara yang fasik wa inna la yuhuna ila awliyaeihim dijadi orang-orang yang cuba menolak syariat berdebat dengan syarat ini ialah orang-orang yang mendapat ilham, orang-orang yang mendapat uh, dorongan daripada syaitan-syaitan. kita, kita siapa nak lawan syarat Allah yang maha sempurna? Kita hambanya akan kembali kepada ni. Lalu kita semua akan dihukum dan diadil dihisap. Kita, kita terlalu naif untuk kita mencabar hukum Allah yang maha sempurna. Yang datang dari Allah. Lepas tu otak ni dia berfungsi sikit. Dan ikut nafsu. Kononnya guna otak lah saya fikir tolak agama bukan awak bukan guna otak. Awak guna nafsu. Kalau awak guna otak awak, saya awak akan berfikir dengan lebih baik. Kata Allah. Wa in ata'tumuhum innakum la Kalau kamu ikut cara pemikiran orang kafir, kamu pun jadi macam mereka. Kata ini amanah Allah Taala. Supaya kita tidak mengikut cara berfikir orang kafir. Orang fikir orang kafir fikir ni kalau tak buka arak, orang nak kerja apa? Tak buka pusat judi, macam mana kalau nak kemang ni orang kafir semua fikir. Orang kafir kita ni kalau tak free hair, kalau tak bersosial, macam mana kita nak hidup aman? Kita ni kalau tak berhibur, macam mana kita nak tenang? Tentang mereka orang kafir berfikir cara hawa nafsu. Kata Allah, wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Kalau kamu ikut cara mereka berfikir, kamu jadi macam mereka lah. Musyrik Oh mereka fikir, mereka tak fikir Allah bagi rezeki mereka fikir. Kita kena kerja kuat, kita tentukan rezeki kita. Bukan Allah Setiap kali mereka mengheret kita, mengajak berfikir cara acuan mereka yang yang bocor, yang rosak. Dan kita ada acuan Allah untuk kita berfikir. Ini kehendak Allah, ini rezeki dia Allah. Kita hamba Allah kembali pada Allah. Bumi ini milik Allah yang Allah akan warisi pada orang beriman. Bumi ini pasti akan kembali pada orang beriman. Kali itu pemilik asal yang Allah nak berikan. Sebab itu bila orang kafir cuba merampas bumi ini daripada pemilikan umat Islam untuk menegakkan syariat. Maka Allah menjadikan kesudahan tetap milik orang beriman dan kesempurnaannya Allah jadi orang beriman memiliki syurga apa yang ada dalam dunia ni sekalian keseluruhan akan ada dalam syurga bukan lebih mereka ada orang kapir dia akan mendapat seluruh azab yang ada atas dunia ni bukan lebih ganda lagi daripada kelak. Mak ini peringatan Allah Taala kepada kita semua. Wallahu a'lam